Samsa Mahmud, Suhaili Elda Agamis, Intan Diana Roslan. Seterusnya Crown Diamond Manager, Siti Nur Hidayah Rahim, Cik Wan Rashida, Rosalina Rajab, Haryati Mat Ahir, Syahnisa Muhammad, Hafiza Abdul Halim, Salini Binti Abu, Fadila Zahia, Nurul Aida Buat, Nur Farhana. 2018! Melalui usahawan yang diraihkan sekalian sudah menjadi resam di sahagidah Hayat Umar Ketini bagi barisan tetamu kehormat dan kepimpinan tertinggi untuk turun padang bersama dalam memberi penghormatan dan sokongan kepada semua usahawan kita. Tidak lengkap kiranya jika kita tidak melaungkan lagu yang menjadi panji kecintaan dan perjuangan yang dilalui oleh semua usahawan cekal sahagidah Hayat Umar Ketini.